Hola, jatuh. Okey, up balik, up balik. Mami sini, mami sini. Okey, come, come, come. Cepat. Okey, up baby, up. Up baby, up. Okey, one. One, two, three, four, five. Oh, jatuhlah sayang. mari. Mami sini. Boleh tak? Boleh tak? Macam mana sangkut kaki tu? Okay, up. Okay. But kaki baby ni. Oh. Damia. Damia. Emily with a great big hug. Baby, Annie. Baby, Damia. Baby naik depan, baby. Okay, cepat-cepat. Mami nak balik. Bye-bye. Bye-bye. Mami nak balik dah. Bye-bye. Ha, jom, jom, jom. Cepat. Bangun, bangun. Baby, up.
Bye bye, Abby. Mami bangun, bangun. Baby, come. Damia. Baby, up. Happy birthday to you. Happy birthday to Damia. Happy birthday to you. Happy. I love you.